Benar Nurul, Jabatan Meteorologi Sabah menasihatkan orang ramai yang tinggal berhampiran pantai agar berwaspada dengan sebarang perubahan cuaca atau kejadian air pasang. Pengarahnya, Amir Zudi Hashim berkata, keadaan tersebut mempunyai pengaruh daripada taufan Rai yang merentasi perairan Utara Sabah. Menurut Amir, kejadian air laut melimpah di beberapa jalan di Kota Kinabalu menimbulkan kegusaran masyarakat warga bandaraya. Kita sekarang ini berada dalam musim monsun timur laut yang bermula pada 3 November dan dijangka sehingga bulan Mac 2022. Apabila berlaku taifun Rai ini, Bergerak berhampiran dengan negeri Sabah maka akan menyebabkan perairan sekitar negeri Sabah akan meningkat. Jadi akan menyebabkan uh, berlakunya uh, angin kencang laut klor. Tambahnya, Met Malaysia juga telah mengeluarkan amaran angin kencang, laut bergelora berkuat kuasa sehingga 21 Disember bagi perairan pantai timur dan pantai barat Sabah di bawah kategori 1. Beliau berkata demikian kepada RTM di Kota Kinabalu. Liputan bekalan elektrik luar bandar dijangka mencapai 99.9% menjelang akhir tahun 2025. Timbalan Menteri Kerja Raya Datu Arthur Joseph Kurup kata sasaran tersebut meliputi 318 kampung dengan 16,464 bilangan rumah yang masih belum mempunyai bekalan elektrik. Menurut Datu Atta, bagi kawasan Nabawan, sebanyak 66 kampung melibatkan 982 buah rumah masih belum mempunyai bekalan elektrik dan cadangan pelaksanaan adalah secara sistem alternatif memandangkan kedudukan kampung yang terletak jauh dari sistem talian. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan penyerahan sumbangan ke sekolah Sabah Electricity Senderian Berhad SESB dan sumbangan sekolah angkat SESB di Dewan Serbaguna Nabawan. Sumbangan melibatkan 200 pelajar. Saya berasa gembira dan boleh terus bersemangat untuk belajar dengan ada bantuan beg dan sumbangan duit. mewakili semua guru besar uh, sekolah di, di, daerah Dambawan Pensiangan, untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak SSB karena telah mengatur program ini untuk memberi bantuan kepada semua murid-murid yang berkeperluan. Kami sebagai Ibu Bapak mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada SSB memberi bantuan kepada anak-anak kami untuk dapat meringankan perpanjangan dari macam keperluan sekolah. Sekolah Kebangsaan Kampung SK Bahagian Abawan juga telah dipilih sebagai sekolah angkat SESB dengan bantuan RM34,000 bagi pembaikan bangunan dan peralatan pembelajaran. Komuniti dalam kawasan zon EcoLink Kinabalu perlu mengambil peluang langsung menerusi aktiviti pertanian mampan dan pelancongan berasaskan komuniti. Selain meningkatkan pendapatan isi rumah, aktiviti ini juga dapat menjaga alam sekitar, mengekalkannya demi generasi akan datang. Pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk John Easton Bangkwai berkata, sejak dimulakan pada 2014, projek Zon Kinabalu Ecoling telah memenuhi objektif penubuhannya. Kita ingin melihat penduduk penduduk di kampung-kampung terbabit itu untuk mengambil kesempatan sepenuhnya daripada pemilihan kampung-kampung mereka di bawah projek inilah dengan memanfaatkan sepenuhnya kemudahan-kemudahan. Bukan kemudahan saja tapi dari segi kursus-kursus uh, yang uh, berkaitan. Kalau kita tengok mereka punya motivation dalam uh, Aktiviti ini mereka sangat entusiasme very tinggi. They are really hoping that uh, this kind of initiative uh, should be proceed lah. Dengan pembukaan ekopelancongan ini, dapat memberi satu second income kepada komuniti dan ini sangat-sangat baik. Terima kasih kepada Kinabalu Eco Link dan juga kepada Kesatuan e Eropalah. Kita punya harapan agar zon ini menjadi pemangkin kepada pertumbuhan pengusaha-pengusaha pelancongan yang lain. Kita dapati bahawa program ini disusun begitu struktur sekali, begitu baik sekali. Terbaharu adalah tapak ekopelancongan pelancongan dan pusat pemprosesan nenas di Zon Ekoling Kinabalu, Kota Blut. Dibiayai Kesatuan Eropah dengan kerjasama Jabatan Perhutanan Sabah, Zon Ekoling Kinabalu meliputi tujuh kampung di daerah Kota Blut, Tuaran dan Ranau. Yang di-Pertuan Negeri Pulau Pinang, Tun Ahmad Fuzi Haji Abdul Razak dan isteri Tuan Puan Khadijah Muhammad Nor telah menghadiri jamuan santapan malam bersama-sama yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tun Juhar Mahirudin bertempat di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Jamuan santapan malam itu bagi meraihkan lawatan enam hari yang di-Pertuan Negeri Pulau Pinang dan rombongan ke Sabah. Majlis diserikan dengan persembahan nyanyian artis tempatan antaranya Fairuz Misran dan Asmat Mahali serta Tarian Kebudayaan Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hadir sama isteri Yang di-Pertua Negeri Sabah, Toh Puan Nur Lidah RM Jasni, Timbalan Ketua Menteri 2, Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan dan Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang, Datuk Lau Chu Kiang. Tun Ahmad Fuzi dan rombongan tiba di Sabah sejak Jumaat dan dijadual menghadiri beberapa program sepanjang tempoh lawatan di negeri ini. Sebelum itu, beliau telah menghadiri taklimat pembangunan negeri di Menara Kinabalu disampaikan Ketua Setiausaha Negeri Sabah, Datuk Seri Panglima, Safar Untung. Pagi tadi, Tun Ahmad Fuzi dan isteri Toh Puan Khadijah Muhammad Nor pula melawat Pekan Kundasang. Sekian paparan dari negeri di bawah bayu. Berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Nurul Zamri. Silakan Nurul.